Tengok lagi, Din. Wow, mantap. Alhamdulillah, bang. Tapa. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ada juga. Kasih jadi, Din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang-petang, Mas Bro. Okey, bertemu lagi kita petang ni dengan baju Ehsan daripada Idaman Shah Printing IK Johor, bang. Cantik, bang. Cap punya. Kain baik. Udin pun pakai tu, nampak tu. Oh, nampak. Tapi mantap, Padu. Atas Padu mantap tu saja. Bawah macam tu cakap. Terima kasih, Man. Dia punya nombor telefon ada dalam description dan juga Facebook dia aku sertakan sekali. Siapa yang berminat nak buat family day, nak tempah baju, okey, deal dengan dia, eh, macam bercakap, eh. Terima kasih, Man. I love you lah, Man. Okey, kita nak tengok tajuh. Pasang tajuh dan tengok jaring, kita bagi ikan makan sekejap. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, berhenti kau hujan. Jangan second round ni dah tu. Cantik. Sekejap je. Jom menajur, jom tengok jaring, jom bagi ikan makan. Alhamdulillah, semua dah elok, Lip. Terima kasih atas doa kawan-kawan. Dah sihat, Udin dah sihat. Hai, Syuk. Jangan ikut, Syuk. Orang rumah kau nak brojol. Orang Jawa ngomong nak brojol. Nak bersalin. Selusuh, jangan lupa. Selusuh. Kena malam ni pula punya selusuh. Memang cantik. Diu 28, jadi terus 20, Syuk. Macam tu cakap, eh. Ya ki, patin sungai Gesik. Padu mantap, eh. Okey, kita teruskan operasi. Boleh tambah lagi sangkau. Memang tambah ki, banyak besi ke atas je, belum sempat je. Banyak sangkau. Salam mendung Sungai Gesik, salam mendung. Yang sudi share kan, kita tengok sama-sama pengalaman, eh. Sama-sama aktiviti petang ni, pasang tajuh dan tengok jaring. Mata pertama untuk hari ini, bang. Mas Bro Udin dah pulih lagi. Dah pulih, alhamdulillah. Siapa rasa nak sharekan tu, boleh share-sharekan lah. Saya pun tak pandai sangat main page ni, main live ni. Ambil pengalaman, bang. Belajar, tak belajar tak tahu, bang. Padu mantap, bang. Bertandang lagi, bang. Fadli Razali, assalamualaikum. Ada putus, kan? Putus. Oh, ketomanan lah. Mantap. Helm. Pot dapat tapah pagi tadi, bang. Alhamdulillah, kita panggil pot leban namanya. Pot leban. Leban condong.
Leban Contong tempat apa? Fiji. Fiji Leban Condong. Ahem. Teruskan aktiviti menajur pada hari ini. Alhamdulillah pagi tadi dapat seekor tapah 2 kilo lebih. Hari ini berumpankan keli sepenuhnya, bang. Berumpankan keli sepenuhnya. Padu mantap, mudah-mudahan ada hasilnya besok pagi. Macam tu cakap. Salam maghrib, salam maghrib. Begitu caranya, bang. InsyaAllah, bang, kalau ada rezeki besok saya akan kongsikan. Besok hari Jumaat cuti. Dunia ni anak yang punya. Macam tu cakap, bang. Hujan aja yang tak berapa nak ni sangat lah. Baru mantap. Assalamualaikum, morning-morning, mas bro. Pagi ni kita nak nyusul tajuh. Tampuk, kenapa ni? Tak sihat eh? Ni lah, Udin dah simpankan keli ni, nak tak? Dia tak. Meh. Meh. Ha, meh meh. Nak cepat. Ha. Ambil meh. Ha. Oh, dia macam sakit dah tak ada mood. Makan-makan. Ha. Makan. Ha, sakit-sakit juga, Pok. Makan kena jaga. Makan, Pok, makan. Ha, makan. Doakan abang dapat tapah tau. Bye, Pok. Okey, mas bro, morning-morning kita berlive pagi ni sambil menyusuh tajuk ikan tapah. Boat-boat dekat sana tu dah tak ada. Dia orang dah lancar dah. Dah lancar ke muar. Sebelah tu ada jeti apa? Oh, dia orang punya semalam tak? Tambahan tak cukup panjang. Kalau tinggal terus pun bagus juga. Kan? Malam boat parking tak cukup panjang. Instant punya pelampung. Tu mahal ni. Wow, bermantap lah. Okey, kita tengok tajuk dulu, bang. Dengan cuaca yang mendung-mendung di bumi Gersik, Idaman Shah, Perinting, Ek Johor, bang. Pembetulan semalam aku sebut AK Johor, IK Johor. Ini ada tapah. Layan dulu, Din. Layan tapah. Ui, macam handsome aja. Macam handsome aja kita bagi. Wih, basuh, bang. Tapah. Tali terbenam, bang. Ambil kau. Subhanallah. Kena kau dah 2 kali ni. Ambil kau. Tapah, bang. Tapah. Kau jangan kena kat kayu sudah. Seram aku, Din. Allah. Wih, ke tengah. Tarik, Din. Bang. Tapah, bang. Alhamdulillah, tapah pagi. Wih, berbuih tu. Waduh, mantap. Basuh ni. Labi-labi. Allah. Jangan labi-labi lah. Tolong tapah-tapah. Ada canak. Dengan kehujanan. Tapah ni. Bergenot-genot lah. Tapah, bang. Aduh. Tolonglah. Nampak, bang. Live, bang. Padu mantap ni, bang. Tali sampai lembut pula tu. Seram tu. Bang, tapah, bang. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok muka dia, Din. Ada. Dia marah. Biar dulu, bang. Bang, tapah pagi ni, bang. La ilaha illallah. Lancar. Kemudian tengok. Assalamualaikum, Sufian Pian. Cepat. Nak tengok tapah. Tengok muka dia. Angkat. Wah, dah nampak ikut tapah. Dah nampak ikut tapah. Terserit buat ke depan, bang. Takut gigit kayu. Gini lah, bang, main tapah. Tempat kayu banyak pula tu, dia duduk. Tengok lagi, Din. Wow,
Wow, mantap. Alhamdulillah bang, tapa. Alhamdulillah ada juga. Kasih jadi Den. Bibi manis, kecilnya. Alhamdulillah. Tapa bagai. Alhamdulillah. Ya Allahu Akbar. Tali bukan besar sangat bang. Ha. Oh, bibi mana terkangkang ke bro? Tak. Oh, tapat bibi manis bang. Alhamdulillah. Oh, tapa. Oh, keli dalam ni, Jai. Keli lagi. Ha, oh, tu nampak tu. Bukti keli dalam mulut dia bang. Oi, oh, menggigil-gigillah. Wow, padu mantap. Alhamdulillah tapa pagi bang. Pejuang merah, I love you. Tapa dah naik. Tapa pagi Jumaat ni mas bro. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Ah, lawa. Tak tahulah siapa mangsa dia ni kan. Alhamdulillah bang. Ya Allahu Akbar. Hajat nak bawa kawan-kawan live tengok tapa pagi menyauk. Dapat. Terima kasih ya Allah. Terima kasih kawan-kawan yang hadir pagi ni dapat tengok tapa. Dapat tengok tapa pagi ni bang. Ha. Alhamdulillah bang. Berbuih yang tak tahu ni bang. Kita ingatkan lelaki. Berbuih naik membuak tu. Tali apa? Tali tajuk pula. Halus pula. Ha, nampak tu. Memang nak rezeki bang. Allah. Sampai lembut. Kalau keras. Woi, cantik din. Ha, bila tangan penganyai dah turun paham-paham joki kita kat depan tu dan. Padu mata. Okey, ada lagi. Jom. Rezeki pagi ni bang eh. Ha, Udin nak pikul. Kita nak shooting. Dah lama Udin tak pikul lah. Alamak ai. Oi, gelap pula ni. Jap. Berdayung. Gelap pula. Matahari tak kena. Dari sana. Jual ke tu? Bang, jual bang. Bang Uzairi, assalamualaikum. Jual bang. Abang Azali, petang kan mau tengok luka. Baru ada udang alah. Kalau ada udang alah. Jangan kau depend sangat ni tak? Kita kena kalahkan Paris. Ha. Paris malam luka dia dapat 900 gram. Kita target 1 kilo je gini. Lawa. Oh, tu dia. Dah lama tak memikul tapa. Sekejap dia. Sekejap dia kencing kan kau, Ren? Sekejap dia kencing kan kau, tapa? Oi, cantik. Oi, cantik tapahnya. Sekejap lagi. Kencing dia banyak, Ren. Okey, padu mantap. Padu. Kencing dia. Wah, cukup makan ni. Itu teknik memikul tapa. Jangan marah bang, gurau-gurau bang. Angkat bang. Aduh, hai. Ini kalau aku pakai pancing, melotok bang. Kurang-kurang kalau nak layan dia, tali perambut, tali utama 50 pound paling kurang. Padu mantap, alhamdulillah rezeki hari ni. Tapah tembaga mas bro. Okey, jangan dulu. Ah, siapa tu? Tak tanya. Okey, jangan dulu. Padu mantap bang. Okey, jangan dulu. Kat jembatan lah tu nombor. Oh, kenderaan lalu lalang eh. Jambatan Gresik. Okey mas bro, kita jumpa lagi. Andai kata ada hasil, petang nanti nak tengok luka. Macam saya cakap eh. Kalau ada hasilnya, saya akan kongsikan. Manis padu mantap. Assalamualaikum. Alhamdulillah bang, dapat seko. 4 kilo dia ni. Ni umpan yang dia makan tadi. Belum habis hadam lagi. Keli. Kena masuk sauk kan. Kita pikul. Tapa mas bro. Baung belum lagi. Baung kena tunggu. Baung kena tunggu. Boleh tahan juga kan. Aduh mantap. Allahu Akbar. Berat. Bapa sungai Gresik bang. Manis.